Gua tak boleh lah ni, gua tak nak main lah. Ni gua give up sini. Mana dia give up bro? Hidup ni kalau tak boleh menang, give up. Oh senang ni apa ni? Start pula ni. Siapa down je ni? Ni main macam mana pula ni? Naik gunung otak. Jangan jelek lah lubang tu. Ah, dia tolak gua tolak makcik tu. Woi makcik. Woi tolong. Woi. Pasrah lu. Pasrah lu. Mogok. Zero dive. Woi tepi lah. Candlestick. Zero death! Gua stress! Let's go! Quality tadi, quality game ni! Siapa yang cakap tadi senang sangat tu? Saya. Game ni tak senang! Senang lah! Apa benda game macam ni? Siapa yang cerita? Ya Allah, beratnya kau ni! Apa ni? Zero death! Aku zero death lah, betul lah! Ada mati lagi lah! Let's go! Suara Syakir dah berubah atau Syakir guna earphone? Syakir, cakap. Hello, 1, 2, 3. Mana dia biasa tak? Syakir pakai mic lah. Hello, Ane, 1, 2, 3, Ane. Ui, aku macam ayah. Siapa ayah kau? Ayah. Suka diri dia panggil ayah. Let's go! Mimi Syaira, thank you for share. Thank you. Okay, ini kena menang eh. Cikgu PJ. Ini kena kalah. Cikgu PJ. Cikgu. Dengan bispida. Hey. Tenang. Jangan tolak gua, Jimmy. Jangan tolak gua, ya Allah. Tak lag. Lompat! Ya Allah! No! You're good, bro! No good, bro! This game is so... Let's go! Bro, apa tu bro? Jom bro! Ikut gua! Belah siang ke bro? Kenapa belah siang?
Kalung tak ada aku bro, kalung. Bro, lu di-flash ke apa bro? Bro, jangan di-flash bro. Ni betul-betul di-flash ni. Mana orang lain ni? Bame! Saja nak tension. Dia boleh stop lah. Gila kan kepala logo ni. Tu pulut tiang. Saja je. Tak orang tegur. Let's go guys, let's go. Killer tak lepas. Mana killer? Killer mati. Let's go, ada tu. Ada tu kepala kotak dia tu. Tak pasal. Oh, memang tak perasan orang-orang yang tak penting. Bro, sorry ni bro. Tak boleh cakap apa. Tak tahu. Tak boleh cakap. Aduh, ini susah lah. Ini susah lah. Ini belabak. Ini bongo lah. Senang lah. Susah lah. Dia belabak. Gigi je. Kalau awak cakap celah gigi, mana gigi awak? I'm posing 4 kali ni edit. Asal benda semalam so posing-posing ni untuk apa ni? Dah buat TikTok? Wei. Engkau yang kena tumbuk, aku yang kena sekali. Pal! Dia dulang tu. Wei, tepi lah. Kenapa kau tolak aku? Zero death. Zero. Woohoo! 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 Zero death. Let's go, gua lepas. Zero death. Lepas. Kira kamu kira ada dalam. Cepat. Bi. Jangan pelot ya. Selamat datang, bos. Berhazika. Thank you. Aku Chan, aku sebenarnya adik kau ni. Siapa adik kau? Mengaku adik, baik. Tadi panggil papa. Kau, panggil kalau gua, aku tak mengaku adik ni. Tahu tak apa? Come on, nak bagi lagi kutik telur. Apa? Kau benda? Apa benda di game ni? Tolak bola. Team up. Team up. Let's go. Team up. Come on, team fire. Siapa tak tolak snowball tu, gua tolak dia punya bola. Siapa kata kita ni sudah tadi. Tapi aku dia legend tolak bola. Alamak, team kuning lah. Tolak. Mak kau kuning. Tolak dia bola tu. Tolak je lah bola tu, jangan tolak member. Saya tolak member. Tolak. Weh, cepat weh. Kita kalah weh. Kenapa ada merah kan? Tolak lah. Tolak yang malam bola kita. Okay, nice. Kita tu. Weh, jumpa aku. Weh, asal aku macam ni. Weh, bola aku. Bola aku, weh. Amin. Apa? Asal aku kata orangnya ni. Kata orang kan? Bola ni elemen lah. Kenek, bapak ni. Kau dah kenek? Tolak. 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 Tolak
Oh, sedap es krim. Sedapnya es krim ni. Sedap es krim. Es krim ni, es krim jagung. Es krim jagung. Tak tahu tu, es krim caramel. Caramel? Gajah bagi aku. Masalah dalam merah ni. Kurang dia sayang. Sakit lah, weh. Kepala otak aku benda ni berat gila, weh. Pusing. Apa tu? Killer tu? Killer mana? Killer susu lah. Killer. Kasu dah hack internet gila, so tidur. Thank you, Mio. Double star. So, siapa yang annoy tu? Siapa tu? Siapa annoy? Tak tahu lah. Mantap lah ayam pro. Ayam siapa kat ni? Ah! Alah, tak nak ni. Aku tolong kau, Mio. Aku tolong. Main je. Pusing-pusing ke? Tak boleh ni. Ini star. Kalau macam lompat maut tu, okey lah. Macam senang sikit lah. Ini susah. Ini kulak. Main tiga orang lah. Amin, Hamni, Sarah, Kila, Syakir. Janganlah lari kat sini. Kenapa kau lari kat sini? Gara-gara. Oh my god, aku mati tu. Cepat, lari straight ni, straight. Ya, yeah, ni let's go. I try. Mimi. Salami. Dia tu, aku takut. Salami. Santan. Yami. Diorang semua dah mati, Mi. Diorang semua dah mati. Kamu ni, kau boleh ni, Mi. Alamak. Mana platform ke? Ada satu. Mana platform ke? Alah, dia menang. Dia banyak. Alah.